kenapa masih begitu banyak orang yang kena penyakit-penyakit NCD ini, penyakit kardiovaskular, kena stroke, kena kanser? Okay, melalui satu kajian yang dibuat di Malaysia, okay, there are a few factors lah. Okay, one of the main factors definitely ialah sebab genetik lah. Okay, ini sesuatu yang kami tidak boleh kawal. Okay, tapi 4 punca utama yang menyebabkan penularan penyakit ini ialah: pertama, penggunaan tobacco yang melampau lah. Kedua, penggunaan minuman beralkohol. Okay, ketiga, kurang aktiviti senaman. Keempat, pemakanan yang tak seimbang. Okay, so ini ialah faktor-faktor yang menyebabkan semakin banyak orang di seluruh dunia mendapat penyakit NCD ini. Apa mesej yang saya ingin tegaskan pada hari ini, pada episod ini ialah, sebenarnya kami hari ini mempunyai satu fighting chance yang sangat-sangat bagus berbanding dengan moyang atau datuk dan nenek kami pada 70 tahun yang lepas. Okay, pada masa mereka, kalau mereka terkena penyakit berjangkit, memang tiada chance lah. Memang kalau kena kan, start kena cakap selamat tinggal, bye-bye kepada semua saudara mara dan tunggu saja. Tapi hari ini, kami penyakit berjangkit sudah dapat dikawal dengan begitu bagus disebabkan oleh program vaksinasi yang diadakan di seluruh dunia, setiap negara. NCD ini mempunyai punca-punca di mana kita boleh mencegahnya, seperti mengamalkan gaya hidup yang lebih bagus. Sebab ada orang kata, tak apalah, mati tanam saja makan. Tapi saya rasa masalah utama ialah bukan mati, jikalau kamu terpaksa hidup dengan kesan penyakit ini. For example, contoh pertama, kalau seseorang tu terkena penyakit stroke. Okay? Kalau terkena penyakit stroke, segala pergerakan pertuturan dia akan terjejas. The quality of life is severely damaged. Okay? Sebenarnya dia tidak dapat membuat benda yang simple saja. Makan, mandi, buang air besar, air kecil pun perlu pertolongan daripada orang lain. Okay? Katakan dia terpaksa hidup dengan kesan ini untuk 40 tahun lagi. Okay? What is the use? Kami hidup lama sampai umur 80 tahun. Tapi dari umur 50 tahun kamu sudah kena penyakit ini. So, even though today we have a longer lifespan, but adakah kami lebih sihat? Contoh kedua, kalau ada orang yang terkena penyakit kencing manis. Okay, pesakit kencing manis mempunyai risiko yang sangat-sangat tinggi untuk kena penyakit buah pinggang. Once kamu kena penyakit buah pinggang, memang kena buat dialysis. Every week, at least kena buat 3 kali. Setiap kali kena buat 2 hingga 3 jam. Kalau hari ini pesakit tu kena masih kerja, dia akan hilang sumber pendapatan. Tapi kalau katakan orang itu sudah tiada kerja, okay, banyak duit, tapi dia kena buat dialysis every week, memang dia tak bolehlah pergi mana-mana travel. Mungkinlah di taman dia sendiri saja. Tapi kalau mau keluar negara atau keluar negeri, memang tidak dapat. Sebab setiap 2 hari dia kena pergi cari tempat untuk buat dialysis. Dan setiap center dialysis memang appointment dia penuh. So kamu tak boleh kata, oh tak apa, saya ada duit, saya boleh pergi tempat lain, just register in the dialysis center untuk buat. Memang tidak dapat. So disebabkan ini, walaupun kamu ada banyak duit, banyak masa, tapi disebabkan ada penyakit ini, so what is the point of having a longer life? So persoalannya hari ini ialah, adakah kami ingin hidup dengan lebih sihat untuk panjang atau mau mati dengan lebih lambat? You have to earn your health. How do you earn your health? Earn ialah E-A-R-N. E stands for exercise. Okay, buat exercise senaman setiap hari. A, attitude. Okay, mesti menjaga pemikiran kami, stay positive. Okay, dan next, R, rest well. Mesti ada 7 hingga 8 jam tidur setiap hari. Lastly, N ialah nutrition. Okay, nutrition bukan kata supplement. Kami ialah permakanan yang ada nutrisi. Dan satu argument yang biasa saya dapat ialah, John, saya hari-hari makan sampai gemuk dan buncit. Takkan saya tak cukup nutrisi? Mengapa lagi saya mau ambil lagi suplemen? Ini adalah satu persoalan yang saya ingin berkongsi dengan kamu di episod seterusnya. Perbandingan nutrisi untuk buah-buahan dan sayur-sayuran pada hari ini, okay, zaman sekarang, dan 30 tahun lepas. Walaupun 2 biji apple, okay, yang sama berat, sama saiz, sebenarnya nutrisi apple yang kami dapat hari ini adalah jauh lebih rendah berbanding dengan 20-30 tahun yang lepas. So I'm very excited. I'm hoping that I can see you again next week. Kita share lagi tentang perbandingan nutrisi ini di makanan. So I'll see you again in next episode in Chit Chat with John. Thank you. Bye-bye.